Okay, hi guys. So sebelum kita start video ni, don't forget to subscribe, like, turn on notification dan komen video apa yang korang nak tengok. So enjoy video ni. Buat jelly bean challenge. So yang ni lah yang apa yang kita nak buat challenge dia. Ice cream mix. So dia ada 5 perisa tau. So pertama apple pie, kedua chocolate chunk, ketiga orange, keempat strawberry, lepas tu last kelima vanilla. So sekarang dia macam ni lah. So kita ambil satu tanpa tengok. Lepas tu kita akan tutup mata. Lepas tu kita macam makan lah. Lepas tu kita kena teka lah rasa dia macam mana. So kita cakap kat depan kamera ni. Lepas tu also kita tengok lah kita orang dapat betul ke tak. So okay, so jom start challenge je. Okay, so jom kita start sekarang. Kita orang nak buka sekarang ni. Okay, so saya akan skip. Okay, so okay, skip. Okay, so saya baru habis buka. Baru habis buka pack ni. So jom kita mula. Okay, jom challenge. Okay, baru start. So dia ada 3 round. Satu round dia kena buat 3 kali. So okay, jom start. Okay, jom start eh. Okay, jom. Saya tak tengok lah. Okay, saya main ambil je. Okay, ni guru saya. Okay, saya makan. Atau strawberry, tak tahu. Rasa orange kan? Rasa orange saja. Rasa orange. So saya akan check replay sama saya dapat apa. Betul tak? Okay guys, so saya baru check. So saya betul saya dapat orange. Okay, jom start kali kedua. Ni saya ambil dia. Okay, ni rasa coklat. Okay, mari saya check. Okay guys, so saya baru check. Saya salah, saya dapat vanilla kot. Sebab tak nampak sangat. Dia macam tak clear. Okay, jom kali ketiga. Okay, jom. Jom pergi kali ketiga. Okay, jom pergi ke kali ketiga eh guys. So, okay, jom. Sekejap. Okay, saya main hitam ya. Ini saya punya. Ni macam apple pie ya, rasa. Tak tahu, atau vanilla. Okay, saya rasa je apple pie. Okay, jom check. Okay guys, so saya salah tadi. Saya dapat vanilla. So okay, round 1 dah habis. Round 1 saya dapat 1 betul. Yang itu ialah orange. So jom pergi ke round 2 pula. Okay, so macam round 1 lah. Okay, jom pergi ke round 2. Okay, so round 2 start. So okay, misal yang saya kat belakang kau ni. Okay, ni saya punya. Okay. Oh, ni bapak senang. Orange. Ni orange. Okay, saya check. Okay, so saya betul lagi sekali. Jom kali kedua pula. Okay, mari saya ambil. Okay, saya punya. Kalau you guys tak nampak, sapu pula ni. Vanilla. Okay, jom check. Okay guys, so kali kedua saya betul lagi sekali. Saya dapat vanilla. Okay, ni kali ketiga. Okay, jom. Kali ketiga.
macam lain sikit pula eh. Macam tak pernah rasa. Coklat. Coklat atau apple pie? Okay, saya rasa coklat. Okay guys, so saya rasa coklat. Okay, jom check. Okay guys, so kali ketiga saya salah. Dia sebenarnya apple pie. Okay, sekejap. Vanilla kot? Nah, vanilla. So, kali ketiga saya dapat vanilla. Okay, jom round ketiga. Ni saya buat dua kali je tau. Yang lain-lain tu tiga. Okay, jom saya main hentam ya. Saya main ambil. Ni tau. Okay. Bismillah. Oh, ni yang selain pula. Ni yang selain pula. Rasa dia macam apple pie atau vanilla. Okay, ni vanilla eh. Okay, main check. Okay guys, so kali pertama saya betul, round 3 saya betul. So ni sekarang final round, apa yang kali kedua ni last tau. Okay, main check saya ambil. Okay, ni tau. Okay, ni tahu rasa. Rasa dia macam coklat. Coklat atau apple pie? Saya rasa coklat kan? Coklat. Okay, main saya jangan lupa. Okay guys, akhirnya round 3 saya betul. Saya betul semua. So, okay, so itulah saja dari video kita. Jangan lupa subscribe, like, turn on notification. Dan komen video apa yang korang nak saya buat. Okay, peace, bye. Gold trigger, gold digger.